Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Najib tak tahu laporan Bank Negara mengenai Somerzeti. Berita sepenuhnya, bekas Perdana Menteri Najib Razak berkata dia tidak tahu menahu mengenai sebarang laporan maklumat yang dibuat Bank Negara Malaysia melibatkan suami kepada bekas Gubernur Bank Pusat berkenaan. Pada masa itu saya masih Perdana Menteri, tetapi bekas Gubernur tersebut, BNM atau mana-mana agensi kerajaan, tidak pernah memaklumkan perkara ini kepada saya. Pihak saya hanya menyedari perkara ini pada akhir 2020 setelah surat akbar, surat akuan bersumpah ahli-ahli keluarga Gubernur tersebut kepada polis Singapura mula terbongkar dan menjadi tular, kata Najib di Facebooknya. Najib merujuk kepada kenyataan Bank Negara Malaysia semalam bahwa ia ada menerima maklumat daripada unit perisikan kewangan asing berkaitan dengan akaun milik suami kepada mantan Gubernur. Ekoran daripada itu, Bank Negara Malaysia berkata mereka memberikan maklumat kepada agensi penguatkuasaan undang-undang berkaitan yang tidak dinamakan. Pada April 2016, selaras Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Ikhtiar Binti Haram 2001. Pada masa itu, Najib ialah Perdana Menteri dan Menteri Keuangan, manakala Zeti Akhdar Aziz pula merupakan Gubernur Bank Negara Malaysia sehingga 30 April 2016. Pada 22 Februari, bekas pegawai bank Goldman Sachs Tim Leisner memberitahu sebuah mahkamah di New York bahawa dia dimaklumkan oleh bekas pekerja bawahannya yang suami Zeti telah dirasuah. Rasuah berkenaan menurut pemahaman Leisner membolehkan 1MDB memindahkan AS 1 bilion ke luar negara pada 2009 untuk apa yang dikatakan sebagai usaha sama Petro Saudi 1MDB. Leisner berkata dia tidak mengetahui apakah benar-benar ada sebarang pembayaran rasuah dibuat. Dia memberi keterangan sebagai saksi utama dalam perbicaraan jenayah membabitkan bekas Ketua Perbankan Pelaburan Goldman Sachs Malaysia, Roger Ng. Tidak ada maklumat keterangan ahli perbankan pada 22 Februari itu menyaksikan dia menamakan Zeti dua kali, tetapi bukan suami bekas Gubernur Bank Negara Malaysia berkenaan Taufik Aiman. Dalam satu kenyataan hari ini, Taufik berkata dia tidak pernah menerima rasuah sepanjang hidupnya serta tidak pernah mengenali Leisner maupun Ng. Najib turut mempersoalkan jika benar Bank Negara Malaysia ada memberikan maklumat mengenai suami bekas Gubernur Bank Negara itu, maka ia bererti Kerajaan Pakatan Harapan PH dan Perikatan Nasional juga patut tahu mengenainya. Bekas Gubernur ini yang juga merupakan antara saksi-saksi penting dan memainkan peranan yang amat penting dalam kes-kes Mahkamah SRC dan 1MDB saya. Jadi kenapa pula pihak pendakwa raya tidak pernah menyalurkan maklumat ini kepada barisan peguam pertahanan saya untuk saya bela diri, soal Najib. Dakwanya ahli parlimen pekan itu lagi, pihak pendakwaan bahkan mendakwa mereka tidak mempunyai maklumat berhubung bekas Gubernur berkenaan. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.